boleh begitu. Dan ada apa kita nampak, oh ni switcher ni bagus ni. Kita patut beli switcher ni. Bila kita dah beli, ada kesalahan dia. Bila kita dah beli, ada kesilapan dia. Bila kita dah beli, kena beli pula converter dia. Ha? So, kesilapan-kesilapan ni semua yang kita cover balik ala sikit je kita beli converter ni. Sebab, ada yang kita beli switcher menggunakan teknologi ini Ini yang kita perlu faham tentang teknologi. Ini yang penting dulu. Kita perlu faham. Ini teknologi switcher yang melibatkan SDI dan HDMI. So, soalan cikgu, adakah adakah kamera kamera uh, anda ada SDI output? Nah ini soalan dia. Right. So bila soalan cikgu yang ini Bila soalan cikgu yang ini Kamera yang kita ada Kamera video yang kita ada Kamera Cikgu saya ada GoPro je Memang tak ada lah SDI nya tu Janganlah duk beli kamera yang godang yang bosan ni ha. Kesilapan tu sebab tu cikgu sebut awal lagi Keinginan kita tinggi Kemampuan kita rendah Sebab kita nak kita nak berada, oh kalau boleh nak buat jugalah. Lebih hebat lagi daripada Cikgu Syarif tu. Yes, you can do. Tapi faham dulu. Okay, good. So, SDI ni satu teknologi broadcasting. Satu teknologi, satu format teknologi yang kalau kita pernah dengar AVI, uncompression. SDI ni dia menggunakan kabel RG59 Audio dan video dihantar di dalam termasuk power. Itu adalah SDI. Kalau kita nak beli switcher yang cikgu tunjuk tadi tu, kita perlu ada kamera yang ada SDI out. No. Walaupun uh, kami nak buat tahap TV station cikgu, ah yes. Kamera pun kita beli 3 biji yang SDI sebab Harga kamera SDI dua kali ganda daripada kamera yang ada HDMI. So nak yang mana? Boleh faham sekarang kan? So kita kena pergi dekat level kita, right? So kita tengok dari skrin. Memang betul, lepas tu dari segi output pula. Kalau kita tengok dekat skrin ni, dari segi output dia. Alright. So kita perlu uh, berapa output yang sebaiknya? Berapa input yang sebaiknya? Ini yang kita perlu faham. Sebab tu pada seminar kali ini yang cikgu bawa kepada kita, oh kita perlu input kamera ada berapa, daripada laptop ada berapa, daripada slide daripada berapa, dan kita adakah kita nak live daripada luar masuk berapa dan keluar pergi kepada big screen keluar kepada big screen berapa that's why ini yang penting perlu faham dulu that's right okay right then kita akan pergi lagi sikit then kita pergi kepada teknologi HDMI. Cikgu bukan tunjuk, cikgu bukan tunjuk uh, produk. Maksud produk tu sebagai sampel pembelajaran. Bila kita sebut tentang HDMI, yes. Ha, ini kena ingat. Bila kita dah menggunakan teknologi HDMI, kamera kita ada HDMI, baru kita beli switcher yang ada HDMI. Switcher ini tugas dia untuk buat selector. Switcher ni kerja dia untuk camera 1, cut to the camera 2, camera 2 cut to the camera 3 and camera 3 and cut to the VT1, VT2, VT3. Itu kerja dia. Dia adalah skop penerimaan besar. Itu bagus dia kat situ. Right? So bila kita ada kamera yang dah dibeli pada 2 tahun lepas. <coughs> tengok dibontot dia tu. Ataupun dalam bahasa lain Selak sikit Tengok Oh HDMI Maknanya kita punya format teknologi Dengan menggunakan HDMI Dan HDMI juga Membawa signal video Signal audio Dan power 5 watt ke dalam tu Sebab tu bila anda menghadapi masalah Ada port HDMI rosak Pernah tak? Ada port HDMI rosak? Sebenarnya, waktu anda cocok kamera HDMI, sistem yang sedang tunggu tu dah ada power. Seperti laptop. Source yang datang juga, kamera dah on. Maksudnya, bila you spark masuk, nak cocok pergi, belum masuk lagi, bergesel bersih dengan bersih, keluar api sebenarnya. Dia ada touching dia dan dia dah spark sebenarnya. Ataupun nak try satu kabel HDMI Ambil dari kamera atau source laptop yang out Pergi kepada capture card atau benda lain Cuba bergesilkan di besi luar Memang ada sparkling sebenarnya Zizit, zizit, elektrik So dia juga boleh membunuh uh, Teknologi port HDMI kita sebenarnya So tak, kita punya style senang Simple, cabut, tarik dah Betul? Lepas tu, oh, tukar pula. Masuk. Tak cukup. Tak keluar gambar, ambil kabel B, cucuk. Dah. Janji keluar gambar. Alright. So, bila cikgu sebut tentang uh, port HDMI, ini yang dipanggilkan port HDMI. Right? Kita tengok dari segi switcher. Okay. Bukan cikgu nak puji dari segi produk. Cikgu nak, bagi, nak, nak buat information dari segi produk. That is input. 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 Semua ini adalah input. Bila input semua kita dah tahu daripada kamera 1, kamera 2, kamera 3 So uh, laptop, laptop 1, laptop 2, laptop 3 So yang ada dua lagi mungkin kita backup Seandainya kita boleh out daripada handphone kita juga Boleh masuk ke dalam channel ini So kita ada juga SDI out Then kita ada dua SDI out Ini penting eh, sebab kira ni kita nak pergi kepada Uh, stream Kita nak pergi kepada TV, kita nak pergi kepada LCD, LED. Dah. So ini yang penting sebenarnya bila kita menggunakan teknologi HDMI. Maksud dia sekarang all HDMI format. Dah. Okay. Nampak? Bila ini dah berlaku, bila ini semua dah berlaku, so maksud dia tak kisah Uh, format apa yang tuan-tuan nak beli yang cikgu nak tunjuk adalah format HDMI bermaksud daripada kamera yang kita ada HDMI dah keluar boleh direct terus kepada kepada HDMI port kalau cikgu kami beli yang switcher besar tu dulu sebab bajet besar masa tu lebih kurang dalam 60 ke 70 ribu dapat so kami beli pun yang yang basah oh besar eh Cuba snap. Wala mak SDI. Input semua SDI, input semua SDI, input semua SDI. Kamera pula semua HDMI. So, tambah lagi pula RM300 sebiji. Convert HDMI tukar SDI. Convert HDMI tukar SDI. Convert HDMI tukar SDI. Cikgu, tak keluar gambar lah. That's right. Inilah dia masalah masalah yang paling besar berlaku iaitu switcher yang kita beli itu formatnya adalah 1080i kamera kita 1080p That's right simple sebab kita tak faham tentang interlace dan kita tak faham tentang progresif. So hari ini cikgu sebut kepada anda walaupun very technical, walaupun very uh, sensitive sebenarnya. Eh? Tapi sekurang-kurangnya at least cikgu sebut juga bahawa benda ni penting. Okay, next kita masalah ciamat cemuruh. Alright. Kalau dah tak mampu sangat nak beli teknologi tadi, inilah dia. Gunalah teknologi-teknologi maya, teknologi software. Kita dah tak mampu nak beli switcher. Kita tak mampu nak beli format HDMI. Kita belikan hanya software. Pernah dengar OBS? Pernah dengar OBS? Bayar ke free? Free. So, di dalam OBS ni adalah switcher. So, gunakan satu laptop. Download about the software. So, dah tak ada physical. Semua hanya dalam screen. So kita bawa kamera kita masuk dan kita bila menggunakan OBS kita kena faham kita perlukan capture card nak convert daripada signal video nak jadikan data capture card masuk dalam port USB pertama port USB kedua port USB yang ketiga ada di laptop kita dah masuk tiga kamera ke dalam laptop menggunakan sistem OBS. Okey. So bila kita menggunakan sistem OBS dan satu lagi ini sistem OBS yang kita boleh guna, right? Okay, so dari segi sistem OBS ataupun WeMix. Mungkin pernah dengar tentang WeMix. WeMix juga adalah sistem uh, editing di dalam Maya. So kita boleh masuk Cam 1, Cam 2, Cam 3, Cam 4. Lepas tu kita boleh masuk ke VT, VT semua, video tape, video player, video montas, lagu negaraku, semua video yang kita dah sebab tu bila kalau boleh ramai yang melakukan sebelum ni bila buat majlis pelancaran nak playback satu lagu negaraku nak playback video montaj letak dalam satu laptop letak dalam laptop kedua gunakan VLC ataupun media player kan dengan cara mengumumkan dengan ini kita melancarkan satu lagi uh, majlis uh, pelancaran Ah, musang king. Dengan ini kita akan menonton video tersebut. Patut semua orang tu tunggu, tak keluar-keluar. Play. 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 Play hang. Yang bos duk jeling ah. Eh. Cuba letak dalam vmix tu dah siap dah. Uh, video A pelancaran, video 2 uh, ni video 3 buah durian, video empat. Klik satu button dia akan play. Klik button kedua player pertama akan berhenti. Dah. Kita dah puzzle kan dalam situ semua dah. Tak ada lagi konsep yang kita hidden. Uh, display dekat VLC kita hidden tak bawah kecil kan dia. Video dua hidden. Klik dia buka, tekan play tak mau jalan. Siapa pernah lari waktu dia play tak jalan, play tak jalan, lari terus. Lantak, tinggal je lah. That's right. Dan saya pun pernah berlaku. Cabut balik, cucuk balik, cabut balik. Jawab je lah. Okay, good. So, bila kita dah pergi that level ini, right. So, sebenarnya uh, ini adalah sistem yang cikgu buat uh, menggunakan online yang buat litas langsung daripada setiap negeri. Ini adalah the big MCP. Bersama menteri. Di sini menteri. Induk kita panggil menteri, ya. Eh. Bersama menteri. Maksud dia... Uh, kita host kat sini kita host host ni uh, paling besar right good so daripada setiap negeri belita langsung ke sini dia boleh dia boleh live daripada semua negeri 13 negeri tu boleh lita langsung ke host balik alright so then balance dia tu kita hantar ke uh, media sosial bila final dia kita akan hantar media sosial nampak so maksud dia kita dah boleh lita langsung Cuma cara dia nak buat ditan langsung ni Setiap negeri mesti ada satu unit, satu kamera, satu laptop Dan juga ada internet That very important gitu So setiap negeri So bila setiap negeri dah ada semua begitu Host yang di Putrajaya akan buat sama macam TV buat Iaitu uh, pengacara dia akan mengatakan bahawa Okay setiap, kita akan berlita langsung dengan negeri Perlis dan kita beri laluan kepada Perlis. Silakan uh, Ahmad Perlis. Bila dia keluar dalam Zoom, Zoom tu akan send balik kepada panel switcher kita dan automatik dia akan live depan menteri depan menteri. sebab Menteri adalah host untuk event itu. So Menteri menonton secara two way dan Perlis kata terima kasih dan kembali ke Putrajaya. So Putra Jaya pula akan jawab. Terima kasih. Terima kasih Perlis dan kita akan uh, ke seberang laut ke Sarawak pula dan bersama dengan Junaidah di Sarawak. Silakan Sarawak. Ah oh, terima kasih. Terima kasih Putra Jaya. Nampak tak? Hari ini kita dah mampu buat majlis pelancaran setiap negeri secara maya. Secara maya. Sebab apa yang cikgu dah buat dengan sistem ini, cikgu dah buat untuk bulan 8 tahun lepas untuk Kementerian Kesihatan Malaysia Hari, pemak Hari Pemakanan Sedunia. Maksud dia sistem yang kita buat ini tak ada masalah. Okey, sikit lagi kita masa kita suntuk ni. Alright, kita balik kepada apa yang perlu tadi. So kita dah ada kamera, kita ada capture card. Bila kita nak buat live tadi tak kisah kita nak buat MCP, kamera satu, Pergi kepada capture card Kamera 2 pergi kepada capture card Kamera 3 pergi kepada capture card Dari capture card ini kita akan pergi kepada Laptop So bila kita daripada capture card kita pergi kepada laptop So maksudnya dia akan masuk kepada laptop pertama eh, Port USB pertama Port USB kedua So maknanya kita dah boleh menggunakan OBS sahaja sebagai sistem kita Dah? Maksud dah? Paling murah dah. Maksudnya cuba tarik kabinet yang dekat ofis tu, ada berapa kamera kat dalam? Ada dua. Cantik. So, capture card. Capture card ni sebenarnya ada capture card yang kayangan. Harga yang RM1,000. Ada capture card yang harga RM400, RM200. Ada capture card yang made in China. Right. So, RM50, RM60 pun boleh dapat. That's right perbezaan antara 2.0 dengan 3.0 dalam capture card. Ramai yang tanya cikgu, uh, kalau saya beli yang ni kenapa saya punya tak boleh guna cikgu? Because that sebab anda beli capture card yang menggunakan USB 3.0. Wow. Lepas tu Tak boleh cikgu, laptop saya tak ada pun yang 3.0. Saya ingat dia ada. Ingat saja dia ada. Rupanya tak ada. Sebab apa? Sebab saya tak tahu cikgu macam mana 3.0 Capture Card yang USB 4.0 Adakah? Capture Card yang USB dia 2.0 Paling tidak yang 3.0 adalah biru di dalam dia So terpulang kepada anda Maksudnya satu laptop ada 3 port Satu port mesti dibagi 3.0 Dua port lagi selalunya 2.0 Tetapi kalau Capture Card uh, Kalau laptop kayangan Seperti Alienware Uh, MacBook Pro yang harga 8000 ke atas semua 3.0 Okay, so terpulang capture card ini yang cikgu sebut boleh dibeli di mana-mana. Right, so ini adalah format uh, salah satu lagi yang kita boleh guna. Uh, cikgu mohon sangat-sangat bila dah pandai benda ni, habislah lepas ni dah jadi pen apa pencip pen record movie dekat Astro semua tu, habis. Bila kita dah faham tentang penggunaan capture card, maksudnya decoder dekat Astro kita, terus kita pergi kepada HDMI out, masuk ke dalam capture card, terus masuk kepada USB dan masuk kepada OBS. OBS ada button recorder dan you all boleh record. Right. Habis. Lepas ni dah jadi pencetak rompak yang terhormat. Okay, good. Then cikgu nak cakap tentang kabel ini. Ramai yang melakukan kesilapan tentang kabel HDMI. Kabel HDMI ni ada banyak jenis eh. So dari segi kabel uh, kabel HDMI ni ada banyak jenis sebenarnya. Ramai yang pernah oh dengan bergegas. So kalau macam tu cikgu kena pakai apa? Oh kena pakai kabel HDMI. Ya ke? Kabel HDMI yang bagus. Betul cikgu. Saya pun pergi belilah dia kata. Bila saya balik cucuk tak boleh cikgu Kenapa? Yang saya beli bosa bona Di SLR kocik bona dia kata Oh iya ke? Ingatkan dia faham dah dia tengok dulu Mana HDMI besar mana HDMI dia Baru dia pergi beli Tak Dia pergi beli dulu Balik baru dia main semangat nak guna Tak boleh cikgu Dah Sebab kita ingat bila sebut HDMI terus kita kata oh ya. Padahal dalam HDMI ni ada banyak jenis sebenarnya. Dalam HDMI ni ada banyak jenis, jangan melakukan kesilapan. HDMI ni ada banyak. Paling yang digunakan dalam pasaran ada 3, 1, 2 dan 3. So inilah uh, HDMI HDMI yang penting kena tahu dulu jenis apa equipment yang kita nak pakai. So, kalau kamera video. Sini kita ada kamera video. Selalunya dia gunakan kamera video. Eh. Cam slow selalunya dia guna yang besar. So, kalau katakan uh, dari segi... Ada dua jenis. Bila yang dua jenis ni pula uh, DSLR. Kalau kita tengok dari segi DSLR. Right. So, ini kita kena faham. And then, kadang-kadang yang ini dia gunakan untuk... Untuk GoPro. Ataupun... Uh, dia panggil... Gadget-gadget uh, yang kecil So, standard, mini dan micro So, kita kena faham benda ni Jangan kita main assume je Oh, HDMI segala-galanya Tidak HDMI tu dia mini Mini HDMI dia panggil Micro HDMI So, bila kita dah ada tiga benda ni So, kita kena tahu device kita Right So, inilah sebenarnya dari segi uh, Paklatan-paklatan di dalam uh, teknologi kita Okay So, ramai yang ramai yang rasa uh, oh sama je tetapi uh, apa fungsi dia macam mana per peralatan dia kenapa kabel HDMI tu begitu dan ramai hari ni beli kabel HDMI hanya boleh pakai 2 atau 3 kali lepas tu sebab HDMI kabel dia terlalu besar banyak pin dalam dia kesilapan kita ialah bila kamera kita di belakang kita masuk kabel HDMI lama kelamaan dia berat so dia akan turun ke bawah port dekat HDMI kita mula akan bengkok ataupun dia loose lepas saja kita dapat saja loose kita akan start ejas kiri kanan kanan kiri kiri kanan kanan kiri kiri kanan tak boleh lah beli baru beli baru port di kamera kita dah mula rosak Sepatutnya termination yang masuk tak boleh loose Sebab dia supply 5 volt power ke dalam signal kabel So bila ada port kita sendiri dah loose Maka signal yang dihantar akan jadi flicker Flick, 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 flicker Dia akan jadi flick Maksud dia, dia akan uh, lost about the signal So terpulang kepada anda Jadi uh, cikgu dah tunjuk Dan dari segi HDMI punya kekuatan Port, transmission, bandwave uh, Ini sebenarnya pula Kita lihat dari segi uh, Bandwave di dalam HDMI tu sendiri <tuh> Okay so bila kelajuan HDMI Sebab tu bila ingat uh, Kalau beli untuk nak main 4K Nak tayang 4K dekat TV Kita dah shoot dengan kamera 4K ni kita dah shoot dengan kamera 4K So dengan semangat dia balik nak tengok quality 4K Tetapi adakah kabel HDMI kita support 4K atau tidak Jangan ingat semua kabel HDMI semua boleh guna Betul Tetapi yang keluar dalam format 4K Tidak mencapai quality 4K Ah ha, kalau kita shoot dengan 4K balik tayang dengan VGA itu lagi teruklah. Okay, sebab format yang besar tayang dengan saiz yang kecil. Kalau format tu 4K biarlah tayang dengan 4K, kabel HDMI juga kena 4K. Right. Okey sikit lagi kita akan pergi. Then alright. Cikgu nak sentuh satu teknologi iaitu HDMI to cap 6. Right. Ini yang berlaku ramai sebab Cikgu Kami cable HDMI tak panjang Dia tak boleh pergi jauh Tak boleh tarik jauh So hari ni kita dah nak pergi kepada The teknologi yang kena pergi kepada uh, Teknologi HDMI 2 cap 6 Teknologi 2 cap 6 Kalau hari ni dipanggil balon Right. So bila disebut balon okay, Bila disebut balon Ha, ini adalah teknologi balun ni sebenarnya bila dia look antara ini kabel network, ini adalah kabel network eh, right? So, network kabel. So, bila network kabel, cap 6, cap 5 dan yang masuk di sini adalah HDMI. So, bila HDMI dia akan bagi out dekat TV kita, dekat projector kita, dekat laptop kita adalah HDMI. So, maksud dia kita dah boleh pergi jarak 50 meter. Kita dah boleh pergi jarak 100 meter. Kita dah boleh pergi jarak yang mengikut kapasiti balon itu. Mengikut kapasiti device itu. Mengikut kapasiti transmit dengan receive itu. Right. So, maksud dia uh, kena faham. Ini adalah teknologi lagi satu. Kalau kita ada HDMI, itu HDMI kita tak mampu nak tarik. Yang ada cikgu sekarang gunakan kepada anda adalah 30 meter. Hari ini dalam studio cikgu menggunakan 30 meter walaupun jarak dia dekat tetapi kabel yang shortest tak ada 30 meter pun kita tarik. Tapi ada pula yang telefon cikgu boleh tak saya nak tarik daripada video sini nak send ke bangunan sebelah. Wow. Nak send ke bangunan sebelah. Jadi kita tengok dari segi network ni kan. Kita tengok dari segi network. Right. Okay. Uh, kita tengok dari segi network dan baru kita tengok. Okay, good. So, dari segi network ni ialah menggunakan teknologi-teknologi yang menggunakan kabel network. Bila kita guna cap 6, cap 5, so kita dah boleh tarik banyak. Kalau kita nak pergi contoh, uh, kita beli yang di atas yang cikgu tunjuk di sini, contoh untuk TV. Bila kita beli untuk TV, input dia, alright, by HDMI. Nampak? So ini cap 6 yang hantar keluar So TV 1, TV 2, TV 3, TV 4 Maksud dia di sana ada 4 1, 2, 3, 4 So 4 TV kita boleh gunakan Nampak? Jarak yang kita boleh tarik 50 meter gunakan cap 6 Cap 6 dah dibawa data Video dan audio di dalam cable networks. So di ujung sana pula, ni cikgu bagi tip lagi, kita datang satu kamera untuk keluar kepada 10 channel TV yang ada di bangunan. So satu kamera menggunakan uh, balon, transmit, menggunakan router, Router kita tu 1 per 10, 1 per 20, 1 per 40. Keluar ke TV 1, TV 2, 5, 6, 7, 8, 20, 40 TV. Pemikut router kita. Okay. Mungkin uh, kita dah nak pergi ke arah itu. Kita dah nak pergi ke arah itu. So jangan takut. Maksudnya anda dah mula berada dalam teknologi yang combination di antara IT dan uh, media dalam satu merge. Kalau dah zaman dahulu, tim media dia pergi syuting, dia bagi signal pada IT, IT yang kena fikir macam mana nak transmit masuk. But now, from that camera, menggunakan uh, HDMI to the Cap6, cap, -6, cap -6 akan keluar balik, go to the switcher, switcher akan proses, keluar balik, Go to the capsic, dia akan hantar pergi bangunan-bangunan yang belakang sana. Right? Beza HDMI dengan capsic, rasa capsic lagi murah. Okay, right? So, kita pergi sikit lagi, sikit lagi. Okay, so sebenarnya... Uh, okay, so cut back to the screen saya sekejap. Right, so maksud dia sekarang ni, uh, cikgu nak ke lintas ke studio B. Okay, cikgu nak pergi studio B dan kita jumpa anda sebenarnya dalam studio B. Okay, so cikgu akan cuba uh, sekejap bagi masa cikgu seminit untuk cikgu dua minit. Eh? Sebab cikgu nak ke studio B. So, jadi cikgu tinggalkan anda dengan uh, VT. Eh? So, nontonkan sekejap VT yang ada sekarang. Kita perlu chroma key. Apa yang dikatakan chroma key sebenarnya? Bila kita gunakan chroma key, then daripada chroma key inilah yang kita boleh jadikan dia Maya Studio. Ramai yang melakukan kesilapan-kesilapan dari segi Maya. Maksud dia, dari segi kontras. Macam mana nak frame, nak potong, nak buang. Nampak kan? Eh? So, sebenarnya background yang kita boleh gunakan adalah green screen. Background yang kita boleh gunakan blue screen. Dan bila kita nak buat green screen, dah blue screen ada kelemahan-kelemahan dan kebaikan dia. Bila kita letakkan maya, dari segi maya di belakang, alright. So sebenarnya uh, kita perlu ada lighting yang betul. Kesalahan-kesalahan yang cikgu akan tunjuk sekejap lagi. Kita tunjuk kegagalan, kita tak boleh tunjuk 100% perfect saja supaya dia menjadikan pendidikan kepada kita. So sekarang ni cikgu berada dalam maya studio. Selalu pernah terfikir tak? Bila dalam Maya Studio, berapa ramai yang berani buat multiple camera? Kalau kita tengok uh, berita sukan di TV3, sport. Dia gunakan satu camera sahaja sebab Maya Studio kat situ. Betul? So sebab apa? Sebab bila kita dah letak kita punya background di belakang dalam bentuk dalam satu frame yang begini. Tetapi bila long shot, background itu mesti bertukar. Lepas tu kalau kita buat ZU, close up, adakah background kita yang di belakang akan jadi long shot? Ini ah, kesilapan, kesalahan yang sepatutnya jangan buat. Maksud cikgu, bila menggunakan multiple camera. Sebab tu bila kita tengok ramai yang buat uh, green screen, dia menggunakan satu shot saja. Tapi kalau katakan dia nak buat dua shot, kamera satu, kamera dua, kamera tiga, kamera empat tapi make surekan backdrop dia background dia mesti selari dengan image sebenarnya sebab kalau dalam situasi mereka berada dalam long shot right so background dia dalam format long shot tetapi kalau tiba-tiba kita cut to the camera close up adakah background itu masih lagi long shot kat situ adalah kesalahan kesalahan dia sebab tu Uh, bila cikgu berada dalam Maya Studio eh, Kat Studio B Dan uh, di sinilah kita berlitas langsung balik kepada Tuan-tuan uh, dan perempuan melihat dari segi background okay. Kalau seandainya cikgu bergerak Sebab cikgu tak nak terlalu perfect that Memberikan output kepada Tuan-tuan uh, dan perempuan Supaya kata oh cantiknya ha. Tak ada silap langsung That is bukan pendidikan But now yang cikgu keluarkan dia adalah Untuk pendidikan dari segi begitu Okay So maksud dia sekarang ni uh, ini adalah sebahagian dia. Cikgu cuba gerak. Bila cikgu gerak, ada perubahan dari segi cahaya. Nampak tak? Bila perubahan dari segi cahaya, dia akan menghadapi beberapa bocor nanti dipanggil. Alright. Sebenarnya green screen ini macam mana kita nak selamat sebenarnya cikgu? Macam mana kita nak